Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabahul khair. Selamat pagi. Salam ceria, salam bahagia. Daripada saya Amy Sofi Ahmad dan sekarang anda berada dalam Assalamualaikum Subuh. Di subuh-subuh hari ini insyaAllah kita bangun dengan semangat dengan rasa kesyukuran yang kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas nikmat iman Islam dan kita di, di, apa hidup lagi ha untuk meneruskan amanah di bumi ini insya-Allah dan hari ini para penonton walaupun kita dalam keadaan yang mungkin mood uh, bercuti ada nak ambil cuti beberapa hari kan uh, apa termasuk dengan cuti sekolah ada yang nak balik kampung hari ini hari Jumaat ada tak sabar sabar ini, kan tapi apapun dalam assalamualaikum subuh kita bawakan kepada anda pesanan terakhir bersama-sama dengan kita pengurus Kiswah Care iaitu Al Fadil Ustaz Afif Izwan Haji Nordin. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ustaz dalam kehidupan kita ni apa jua yang kita lalui tetap juga kita kena ingat ada destinasi terakhir yang akan kita tuju. Betul. Jadi bila kita berkenaan dengan pesanan terakhir um, bila kita tengok eh uh, saya sebenarnya pun baru baru uh, um, diambil oleh Allah SWT Ibu dan ayah tahun yang Masya sama Allah. tahun ini Dan bila kita tengok Bila selesai urusan pengembian jenazah dan sebagainya Ada yang melakukan tazkirah Ada tazkirah yang, yang di ini Adakah ia satu sunnah Tazkirah selepas pengembian jenazah Okey baik Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Masya. Terima kasih pada soalan yang diberikan Pada sidang penonton yang dikasih Allah eh uh, berkaitan dengan tazkirah uh, yang dilakukan selepas uh, penguburan ada uh, dinyatakan dalam uh, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan perbuatan itu juga uh, dilakukan oleh Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam ketika mana selepas ataupun semasa berlakunya uh, proses penguburan itu uh, dan uh, adalah beberapa dalil yang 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 uh, dinyatakan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, jadi ap, uh, kalau kita nak mengukuhkan lagi apakah antara dalil ada, ada tak dalil tazkirah dan juga dalil talqin. Oh, Okey, baik. Berkaitan <tuh> dengan uh, dalil tazkirah ataupun dalil talqin eh, bila mana uh, kalau kita lihat dalam dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam satu ketika ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi uh, di satu uh, majlis pengumuman uh, di perkuburan Baqi' uh, lalu Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam menyatakan uh, me me memberitahu ataupun uh, tentang uh, yang bermaksud dalam hadis Nabi uh, ketika mana berada dalam proses pengumuman jenazah di perkuburan Baqi' kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam datang kemudian duduk dan bagi tahu tidak ada, uh, satu hadis yang panjang sebagai ringkasannya menceritakan tentang keadaan uh, mayat tu bagaimana diceritakan uh, kepada uh, jem, orang yang yang hadir pada pada ketika itu dan ada juga uh, Nabi pesan dalam hadisnya uh, adalah Nabi saw apabila selesai sahaja dari pengumpulan jenazah Nabi berdiri, lalu Nabi bersabda, mintalah pengampunan untuk saudara kamu dan mintalah kepada Allah supaya dia ditetapkan imannya kerana dia sekarang berada dalam keadaan yang akan disoal. Itu oh, terhunca adalah. Dan sebenarnya bila kita bila situ kenaan pesan yang terakhir ya. dan juga ini sebenarnya kalau untuk kita yang masih hidup ini adalah khidmat terakhir kita kepada si mati. Jadi Ustaz uh, macam mana untuk kita memberikan pencerahan kepada para penonton, kepada saya sendiri khususnya tentang kepentingan menguruskan jenazah. Barangkali mungkin apa yang kita perlu fikirkan ketika mana ada di antara ahli keluarga kita, orang terdekat kita yang telah pun meninggal. Jadi, apakah langkah pertama mungkin kepentingan kita menguruskan jenazah, bagaimana dan sebagainya? Okey, baik, Alhamdulillah. Hmm... Um di Malaysia ini kalau kita lihat kalau kita tanya pasal pengurusan jenazah macam mana nak uruskan jenazah hmm. tidak risau sebab banyak masjid-masjid ataupun institusi-institusi yang menganjurkan pengurusan jenazah dan kita kena ambil peluang untuk sama-sama belajar supaya keadaan sesuatu keadaan yang kita tidak jangka akan menyebabkan culture shock kan hmm. tiba-tiba pula ada kematian tak tahu nak buat apa yang dia tahu cuma menangis dia. jadi sebab itu peri pentingnya untuk kita ini sebagai uh, umat Islam untuk kita belajar supaya uh, proses pengurusan jenazah ini uh, boleh dilakukan dengan segera tanpa berlaku kelewatan sebab tak tahu dan sebagainya dan jenazah itu tidak terbiar. Sebab itu peri penting uh, setiap orang kena tahu dan kena belajar benda-benda uh, walaupun ianya Fardu kifayah Walaupun ada tim yang boleh buat tapi seeloknya uh, warislah. Yang menguruskan terlebih dahulu genosas yang ada. Okey, baik katalah macam sebagai contoh dalam satu situasi macam saya apabila uh, ibu dan ayah meninggal. Jadi kita ni meletakkan kita ni kita pun tak tahu nak buat macam mana kan? <tuh -tuh> dan kita um, kebetulan alhamdulillah kita bayar kepada khairat kematian di mm -hmm. masjid. Tapi sekiranya kita ni tak tahu kapo nak buat kapoh, nak Tak siap apa kan macam <tWell> saya kan bila orang katakan balik dari masjid nak pergi cari pergi cari kain batik, pergi cari kain, pergi cari. Ya nak buat apa ni tak tahu apa, lepas tu nak buat macam mana? Mungkin juga para penonton di luar sana untuk kita bersedia. Nanti bila di kita masuk mandikan jenazah, apa yang perlu kita lakukan, apa perlu kita sediakan, apa persediaan kita. dalam memberikan khidmat terakhir kepada orang yang tersayang ya baik okay. uh, sebab itu uh, banyak kali saya pesan pada uh, saya punya audien hmm. ketika menguruskan jenazah kan sekurang-kurangnya satu keluarga dia kena ada satu set kit jenazah okay. uh, mudah sebab ianya memudahkan pengurusan kadang-kadang kita ni tunggu orang masjid bawa kit jenazah ataupun kalaulah tiba-tiba pernah terjadi di satu tempat saya pergi kit jenazah tak ada langsung okay habis cari kedai pun tak ada apa semua kebetulan nasib baik dekat celah-celah dekat dalam store tu ada lah terselit satu alhamdulillah itu pun mengambil masa yang lama so uh, dalam uh, nak mendepani situasi macam tu uh, uh, apa yang perlu uh, dilakukan oleh waris uh, sudah semestinya mendalami ilmu berkaitan dengan perusahaan jenazah itu dengan dengan baik kita kena tahu macam mana nak mandikan jenazah, macam mana nak mengkafankan jenazah, macam mana nak solatkan jenazah. Kadang-kadang ada anak yang takut nak solat jenazah, ada ta anak takut nak uruskan mak dan ayah dia. Sebab tu kena buat. Dan saya banyak tekankan, kalaulah tak boleh buat dalam skil yang besar, kalau anak ni ramai buat untuk keluarga. Satu keluarga, contoh ayah jadi model anak mandikan. Baru dia ada feel dia, baru dia tahu. Uh, cara pengurusan jenazah itu Dengan lebih dekat dan lebih detail uh -huh, okay. Daripada Ustaz sendiri Sepanjang Ustaz menguruskan kiswah ya, uh -huh. Apa antara Pengalaman-pengalaman uh, Ustaz Yang mana yang boleh kita jadikan Ataupun inspirasi uh -huh. Kepada para penonton okay, baik. <coughs> Banyak pengalaman yang Saya dapat uh, Dalam sepanjang pengurusan jenazah ini Ada yang suka Ada yang duka Ada yang Menarik uh, Suka tu bila kita tengok jenazah diuruskan dengan sempurna. Itu Alhamdulillah anak-anak lah. datang uruskan jenazah. Jenazah pun okey dan sebagainya. Tapi yang uh, tersentuh di hati ini bila mana kita dikhabarkan ada sebahagian uh, proses pengurusan jenazah ni mengambil masa yang terlalu lama disebabkan tiada orang yang nak laksanakan uh, proses uh, pengurusan jenazah dan juga tiada kelengkapan. Okay. ada yang sampai uh, dia bagi tahu kat saya saat terpaksa kita hold pengurusan jenazah ni sampai dua hari sebab kami terpaksa mencari kain kapan di luar especially uh, di kawasan-kawasan yang pedalaman contoh di, di, di kawasan Sabah saya hubungi kawan sahabat saya di sana tanya macam mana proses di sana dia kata ustaz tempat saya di kawasan pekan ni okey lagi tapi kalau di kawasan pedalaman kawasan-kawasan orang laut dan sebagainya mereka susah nak dapatkan bekalan-bekalan tu. Mereka terpaksa keluar untuk dapatkan bekalan. Kadang-kadang nak cari pun susah. Kadang-kadang jenazah tu terbiar oh. sehingga sehari sekala satu hari ataupun dua hari untuk proses pengurusan jenazah. Oh. Tu yang kadang-kadang dia menyentuh hati hati ini dan banyak sebab itu banyak saya tekankan penting pentingnya setiap keluarga perlu ada satu kit jenazah supaya memudahkan urusan hmm. uh, pengurusan jenazah tu. Baik ustaz. Dan kalau kita tengok mungkin kalau kita di bandar uh, mungkin mudah yeah, untuk betul. pengurusan masjid sediakan uh, kit jenazah yeah, betul, sebab betul. saya kan kalau di masjid seksyen 7 tu memang aktiviti muslimat ni muslimat yang bahagian pengurusan jenazah uh. ni potong kain kafan, yeah, siapkan buat set dan sebagainya. Uh. Tapi inilah kekurangan, minta maaf kalau mereka yang mungkin di pedalaman dan sebagainya yeah. itu semua memerlukan wang yeah, untuk menguruskan dan sebagainya. Dan kalaulah aa, tidak ada khairat yang dikumpul bersama bagaimana untuk merealisasikan untuk menguruskan jenazah. Semua ini kita nak tanya kepada Ustaz sebagai pengurus Kiswah Care namun kita nak berehat seketika kembali selepas ini. Alhamdulillah para penonton kembali kita dengan pesanan terakhir sebelum ini kita sebelum berehat seketika tadi saya ada cakap bagaimana untuk uh, kita ni bersama kita ni nak memberikan sumbangan kita kepada barangkali mereka yang memerlukan di tempat-tempat yang susah nak menyediakan tim untuk apa ada kain kafan dan peralatan dan sebagainya. Jadi ustaz sendiri sebagai pengurus uh, Kiswah Care apa yang ditawarkan oleh Kiswah Care? Okay, baik. <coughs> Uh, eh adalah satu uh, badan NGO yang di yang diwujudkan uh, bila mana kita melihat situasi-situasi seperti ini kan uh, maka tercetus idea uh, mewujudkan Kiswahak ini untuk membantu keluarga-keluarga yang uh, tidak mampu dalam menguruskan uh, jenazah berupa kadang-kadang ada nak uruskan jenazah ...tak ada duit. Kos perusahaan jenazah pun sampai RM2,000-RM2,500 dan sebagainya. Nak beli kain kapan pun tak ada. Maka wujudnya kiswake ini untuk bantu golongan ini... ...dengan mewujudkan kempen-kempen. Kempen antaranya kempen uh, infak kain kapan. Uh, hmm. Untuk kita edarkan uh, kepada mereka-mereka uh, yang memerlukan. Kadang-kadang uh, bukan sahaja keluarga yang tidak mampu. Ada juga masjid yang uh, dia tak tahu kat mana nak beli, nak cari dan sebagainya... Kita juga sediakan platform tu, dan juga kita juga menyediakan tentang kursus-kursus uh, pengurusan jenazah kepada masyarakat, uh, memberi pendahan kepada masyarakat. Peri pentingnya uh, kursus pengurusan jenazah ini, walaupun ianya fardu kifayah, tapi perlu diketahui oleh kebanyakan masyarakat uh, supaya mudah ikutlah nanti tiba-tiba semua AJK masjid pergi melancung kan hmm. akhirat pergi melancung ada orang mati semua satu kampung tak tahu nak buat apa uh, at least ada yang menguruskan jenazah walaupun dia bukan ahli masjid dia tahu nak menguruskan jenazah hmm. macam mana baik-baik hmm, ustaz dan apakah antara kempen yang dilakukan oleh Kiswah Ken ni untuk kita ni nak memberikan kepada para penonton ni semua orang kena bersedia untuk perjalanan terakhir ni okey antara kempen yang uh, dijalankan oleh Uh, Kiswah Care sudah semestinya uh, memfokuskan kepada kempen satu keluarga okay. satu set kain kapan. Kan okay. uh, satu set kain kapan yang merangkumi hmm. dalam set ni semua benda ada. Okay. Ada kain kapan hmm. yang telah dipotong siap uh, tak perlu dah susah-susah nak potong-potong. Ada potong. uh, ada dia punya tali, ada dia punya kelengkapan mandi, sabun, ada uh, ada putik kapas, ada kapas ada gamis ataupun jubah kalau perempuan dah siap dah telkung tak perlu dah kita nak menjahit uh, telkung kadang-kadang ambil masa nak masukkan benang dalam jarum pun ambil masa uh, tapi dengan kit yang disediakan oleh pihak Kiswah Care ini uh, mudah untuk pengurusan jenazah nak buat persiapan pun tak sampai 5 minit dah siap dah set set kain kapai tu uh, berserta dengan peralatan-peralatan untuk mandi, kapur baru, serbuk cendana semua ada lengkap. Baik dan saranan Ustaz lah kepada para penonton. Kita ni sementara kita masih hidup lagi insyaAllah apa ilmu yang kita perlu sediakan. Sekurang-kurangnya lah Ustaz. Sekurang-kurangnya untuk kita menyantuni, untuk kita memberikan khidmat yang terakhir. Baik. Hidup kita ni Nabi kata di dunia ni ibarat musafir. Dan sepanjang permusafiran kita ni kita kena cari bekalan. Antara bekalannya adalah ilmu. Ilmu yang mampu untuk membantu kita dan membantu orang lain. Sebab hidup kita ni kita kena bagi manfaat dekat diri kita dan juga memberi manfaat pada orang lain. So apa uh, yang perlu kita tahu selain daripada ilmu fardu ain yang memang kita kena buat, kita juga kena tahu ilmu fardu kifayah. Antaranya inilah Pengurusan jenazah Sekurang-kurangnya kita memberi kefahaman Kepada anak-anak kita Ahli keluarga kita At least lah nanti kalau mak atau ayah kita Meninggal dunia Kita tahu nak buat apa Dan sekurang-kurangnya juga Selalu saya pesan dekat Para peserta mak dan ayah Ibu-ibu ayah-ayah Kalau boleh dekat rumah tu Kita buat satu wasiat Yang berupa Seandainya mak mati Seandainya ayah mati ini perkara yang kau kena lakukan ah sediakan kain kapan mandikan solatkan buat satu nota framekan letak dekat sebelah katil ke letak dekat bilik ke supaya anak-anak tahu nampak benda tu jangan disimpan dilipat anak-anak tak tahu lepas ke bumi baru nampak nanti kan tapi kalau dah diletak lampal dekat dinding anak tahu oh mak aku mati aku kena buat ni tak perlu tunggu tak perlu tunggu badan khairat tak perlu tunggu orang masjid kadang-kadang orang masjid pun sibuk kan meninggal malam pukul 10 pagi baru boleh datang sebab tu ahli keluarga penting masyarakat juga penting supaya mereka dalam pengurusan jenazah ni Uh, lancar dan dipercepatkan yang menjadi um, realiti pada hari ini apabila kita ni menyerahkan sepenuhnya kepada masjid kepada pihak pengurusan jenazah dan sebagainya dan inilah yang kita nak tanamkan daripada sekarang ini walaupun kita rasa oh belum lagi aku nak mati kan ha, macam itulah contohnya ialah, iya, kan padahal betul. mati itu tidak mengenal usia uh, tapi kita tak ada tak ada tak ada rasa untuk mengetahui bagaimana menghadapi kematian. Bahkan ustaz bukan saja berkenaan dengan pengurusan, bagaimana persediaan kita, pesanan terakhir kita untuk sebelum kita menjadi jenazah. Ya betul. Sebab sebab apa berlaku macam itu? Sebab benda ini tidak berlaku kepada kita sendiri. Banyak orang jumpa dengan saya dia kata, "Ustaz, masa kita offer khurusa pengurusan jenazah dan sebagainya, tak nak ambil tahu. Tapi bila dah berlaku kematian, tak tahu nak buat apa." Barulah dia kata ustaz ada tak kursus-kursus yang yang boleh saya ikuti sebab saya nak belajar, saya tak tahu, saya mula menyesal dan sebagainya nak jadi imam untuk solat jenazah ayah pun tak tahu. Kan itu itu adalah satu yang yang terpukul di hati saya lah. Saya banyak kali paksa. Dan juga kita sendiri ini. persiapan kita sendiri dalam menuju uh, perjalanan kita dekat dunia ni, uh, saya selalu pesan uh, bila kita ini kehidupan kita ini dalam keadaan bermusafir bila mana kita dah pergi dah berada pada satu tempat yang telah ditetapkan oleh kita berkata seorang ulama kepada sahabatnya dia kata berwaspadalah kamu dengan kematian dunia sebelum kamu pergi ke suatu negeri yang mana pada negeri itu kalau kamu minta kematian tidak akan diterima. Itulah alam akhirat. Kita musafir dekat dunia, kita sampai dekat destinasi kalau ada barang kita tertinggal kita boleh patah balik. Kita boleh pergi rumah kita, kita ambil balik ubat kita, kita ambil duit kita dan sebagainya. Tapi kalau kita bermusafir dekat dunia, habis tamat riwayat kita dekat dunia, kita masuk dalam kubur, kita tak boleh patah balik dah. Walaupun Allah kata disebutkan dalam Quran qala rabbirji'un ja mereka minta dekat Allah ya Allah kembalikan kami semula untuk apa untuk kami beramal ibadah untuk kami melakukan amal soleh tapi tak mampu dan tak boleh Allah kata tak boleh ha? tak tak kalau kalau boleh penuh masjid kan penuh surau ha, tanya eh bukan kau dah mati ke suami? Eh, alhamdulillah Allah bagi peluang untuk aku hidup okay? jadi uh, sebagai pesanan terakhir kan okay? pesanan terakhir untuk untuk diri kita ataupun wasiat terakhir untuk untuk kita lihat, kita cek pada diri kita. Bagaimana persiapan yang aku nak buat? Selama ni aku cuma dengar. Betul. kan? Aku lihat dan dan aku rasa macam oh, tak apalah orang ini sakit, mesti dia mati dulu. aku lambat lagi mati kan? Tapi ianya adalah suatu peringatan. Dinyatakan, dikisahkan dalam satu riwayat bagaimana ketika mana malaikat Israel datang kepada Nabi Daud AS. Kan? Datang berjumpa dengan Nabi Daud... Maka Nabi Daud kata... Tanya apa? Wahai Israel, apa yang kau nak? Kalau kau nak cabut nyawa aku... Aku belum bersedia lagi, dia kata. Maka uh, Israel ni cakap... Dia bukan cakap, okey tak apa... Sebab kau Nabi, kau relax dulu kan? Tak ada. Dia cakap, wahai Daud... Kau lihat kawan-kawan kau, kat mana? Kau lihat saudara mara kau, dekat mana? Kau lihat adik-beradik kau, dekat mana? Kau lihat kawan kerabat kau, dekat mana? Bila mana Malaik, Nabi Daud AS kata... Mereka semua sudah meninggal dunia. Apa malaikat cakap... Bukankah itu satu peringatan yang jelas Peringatan yang cukup memberi kesan pada diri kau Bahawa kematian berada di samping kau Kematian sudah dekat dengan kau Dan satu lagi kisah Bagaimana ditanya kepada malaikat Apakah tiada peringatan-peringatan diberikan kepada mereka Yang hidup ini tentang kematian Malaikat kata apa Ada peringatan-peringatan Lihat pada umur kamu Dulu usia kamu muda ...sekarang dah tua. Itu peringatan kematian. Dulu rambut kamu hitam, lebat. Sekarang dah memutih. Dulu badan kamu sehat. Sekarang sudah tidak kuat. Nak angkat uh, air satu liter pun tak larat. Nak angkat satu cawan pun tak larat. Apakah itu masih lagi tidak memberi kesan tentang kematian? Dan Imam Al-Ghazali mengatakan bahawa seringlah mengingati kematian kerana ia satu muhasabah yang sangat baik satu motivasi pada diri untuk kita dalam perjalanan dunia ni kita dapat kurangkan kelajuan nak kejar dunianya ingat mati ha, stop sikit dalam hadis nabi kata apa aksiro zikrul hazimil lazati sering-seringlah mengingati perkara yang mengurangkan kelazatan dunia iaitu kematian Allahuakbar itulah dia pesanan terakhir pesanan ini adalah untuk kita sebenarnya yang Betul. hidup dalam menghadapi kematian. Jadi ustaz sebagai pengurus Kiswah Care bagaimana penonton di luar sana boleh berinfak kepada kempen sumbangan kain kafan ini? Baik. Kepada para penonton yang ingin menginfak sumbangan kain kafan yang dijalankan oleh pihak Kiswah Care boleh layari laman web Kiswah Care di www.kiswake.com ataupun hubungi hotline di talian 011 1060 1204 atau terus memberikan sumbangan masukkan ke akaun uh, Kiswake uh, di akaun yang tertera 8605-755-465 mudah-mudahan infak dan sumbangan Para penonton sekalian memberi manfaat kepada mereka yang memerlukan, insya Allah. Itu dia, insya Allah. Terima kasih banyak kita ucapkan kepada Ustaz Afif Izwan Haji Nordin pengurus kiswah ke dengan tajuk kita pesanan terakhir dan ustaz banyak eh komen di Facebook mereka yang bagaimana menguruskan jenazah ibu ayah dan ada satu uh, tulisan Kak bit betul ustaz kena tulis apa kena buat kena siapkan duit dan envelope siap-siap untuk anak-anak guna bila tiba masanya betul. supaya dia tak kelang kabut nanti tak ada duit dalam tangan masa tu ready dengan kit jenazah kain batik dan sebagainya saya duk beringat dari la ni juga pesan kepada anak suruh dia solat jenazah saya dan itulah dia ustaz terima kasih banyak sebenarnya saya rasa begitu terkesan dan kepada para penonton itulah bila terjadi kitilah barangkali yang akan masuk untuk memandikan jenazah orang yang tersayang dan ketika itu bila saya mandikan jenazah tangan saya basuh tangan mak saya inilah tangan yang besarkan saya tengok muka dia inilah wajah dia tengok inilah dia insan yang mengajarkan saya kalimah tauhid semua tu kita kena ada kita kena ada ilmu lah untuk masuk dan buat sebagainya dan ada anak-anak lelaki yang mengimamkan jenazah jadi bagaimana dengan jenazah kita nanti adakah akan diuruskan dengan baik. Itu semua menjadi peringatan persediaan untuk kita dalam menghadapi hari-hari terakhir insya-Allah membesarkan anak yang soleh yang mana itu adalah antara sadaqah jariah. Para penonton, itu dia pesanan terakhir, kita nak berehat seketika. Terima kasih sekali lagi kepada ustaz dan kepada anda para penonton. Jangan pergi mana. Teruskan bersama kami dan assalamualaikum tujuh selepas ini.